Bikhirna. Dishevel. Chinana. Snatch. Jyotna. Plow. Murjhana. Shrivel. Khilna. Bloom. Jharna. Dust. Nichona. Ring. Ponchna. Wipe. Jharu lagana. Sweep. Mop. Mop. Manjana. Scrub. Bharna. Fill. Khali karna. Empty. Silna. Stitch. Bunna. Knit. Jhulna. Swing. Thusna. Cram. Chatakna. Crack. Chuparna. Spread. Kasna. Tighten. Dhila karna. Loosen. Chamkana. Polish. Bandhana. Tie. Tikna. Lean. Chusna. Suck. Cheekna. Sneeze. Honfana. Gasp. Sunghana. Sniff. Tatolna. Fumble.